Fan. Ran. Ram. Hat. Sat. Cat. Ram. Ham. D. Had. S. Sad. Forehead. Bed. T. Bet. Oink, oink. P. Pet. Pen. Oink. Pen. Oink, oink. Pep. Oink. N. Pen. Oink. Hen. Wet. Wet. Oink, oink. Pet. In. Win. G. Wig. J. Jig. B. Ox. Box. Up, pop. Oink. Hop. Oink. T. Hot. T. Tot. B. Bun. D. Mud. M. Mud. Bun. Bun. Bug. Hum. Hug. Rug. I fly. Fly. Shy. Why?